Assalamualaikum, Pak Pau. Terus. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Terus. Assalamualaikum. Ish, mantapnya. Assalamualaikum. Wak wow. Terus. Assalamualaikum. Assalamualaikum kok gitu, Pak? Bukan gitu tuh jawabnya. Assalamualaikum. Gimana? Wak. Nggak mau dia, guys. Biasanya pinter ini. Wow. Batuk, nak. Allahu Akbar. Pak Pau. Wah, Pak Pau kok gitu. Pak Pau. Assalamualaikum, Pak Pau. Kan gitu atuh, Pak. Assalamualaikum. Kok redet. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Wow.